Okay, uh, Assalamualaikum semua, selamat malam uh, Harap korang semua berada dalam kesihatan So, Alhamdulillah uh, Kita kembali lagi ke Borak Bola Santai uh, Episod yang ketiga uh, Dan aku harap uh, kepada siapa yang tengah view ni uh, Korang boleh share dekat kawan-kawan Korang boleh share dekat korang punya media sosial Dekat FB, uh, dekat Whatsapp ke uh, Dan uh, dekat mana-mana je Sebab hari ni kita ada special guest. Ha, uh, special guest yang aku rasa memang ramai gila yang rindu kot. Ramai gila yang rindu figura ni. Dan uh, aku harap uh, Borak Bola Santai ni macam apa, uh, satu medium yang aku nak bawa supaya uh, banyak lagi orang boleh uh, berbincang, berborak di santai. Dan untuk uh, tajuk kali ni, macam korang nampak, uh, Tifu Arena buat kakak. So bila dah tajuk macam tu so korang tahulah siapa speaker dia kan So aku rasa uh, sebab yang special lagi satu lagi uh, Dalam episod yang sebelum ni uh, kita asyik berbincang tentang bola sepak luar negara uh, Kita tak banyak fokus tentang bola sepak Malaysia So hari ni aku sangat teruja sebab kita beralih arah sikit uh, daripada uh, bola sepak luar negara So kita bincang tentang bola sepak Malaysia sebab aku rasa bola sepak Malaysia ni pun ada value dia sendiri. So, aku rasa tanpa membuang masa lagi, aku uh, perkenalkan a uh, dua speaker uh, tapi sebelum tu kita tengok eh. Uh, korang boleh komen dulu uh, sebanyak mana yang korang boleh komen. So, kita akan baca kalau sempat nanti. So, dah ramai yang nak cakap rindu Tifo Arena, rindu Tifo Arena. insyaAllah sabar-sabar relax, relax. Kita akan uh, perkenalkan satu-satu speaker. Okay. So, tanpa membuang masa lagi, kita perkenalkan speaker kita yang pertama. Speaker ni uh, speaker regular untuk borak-borak santai, iaitu apa? Uh, Mak Kening. So, Mak Kening. Assalamualaikum guys. Eh. <laughs> so, Macam sihat eh. So, ah? Hajat, ha sihat. Hajat ramai tercapai eh malam ni. Ramai minta berohan, minta botak, tapi aku rasa guest kita malam ni lebih kepada untuk bola sepak tempatan kot sebab tim dia dekat EPL barai sikit kan <laughs> so aku harap boleh lah sharekan lagi lah live ni ramai-ramai support malam ni kita cerita pasal bola sepak tempatan pula sini memandangkan channel Moose pun ada cerita pasal bola sepak tempatan kan so bagi aku ngam lah dengan guest malam ni kuasa banyak sebenarnya soalan bukan saja viewers aku sendiri pun banyak soalan lah nak tanya dekat guest kita malam ni. So tu saja kot. Thanks lah pada semua yang datang. Oi, oh, awal eh. <laughs> okay, thank you eh pada Mak Keneng. Uh, uh, walaupun busy, walaupun kita orang busy, kita orang cuba juga. Uh, <laughs> sebab dulu masih bekerja kan? kan. Eh, tapi kita orang <laughs> still orang cakap apa, cuba juga adakan benda ni supaya orang cakap apa, uh, menarik lah bola sepak Malaysia ni kan. Okay, next aku rasa nak buat lagu sikit lah jen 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 kita perkenalkan lah aku rasa kita perkenalkan orang cakap uh, yang di nanti-nanti satu nanti <tik> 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 memang ramai ramai rindu sangat uh, Tifo Arena ni so aku rasa tanpa memang bahasa lagi kita jemput bro Amar daripada Tiko Arena. Assalamualaikum. Assalamualaikum semua. Uh, Assalamualaikum. Yes. Asal aku, rasa ma. macam berdebar. <laughs> eh, hey. Dia tak apa. Dia, ma, dia, tembak dia, tembak ma. Tembak kan? Ah, aku dah agak Aku rasa camera angle ni terlampau dekat sangat lah. <laughs> okay, okay, okay. Tapi aku redah je, redah je. Okay, Ma. Sihat, Ahmad Sihat, Alhamdulillah. Apa khabar bos dengan uh, marketing? So alhamdulillah, alhamdulillah. siap juga. So first of all, terima kasih pada uh, aku nak panggil apa lah? Aku nak panggil Amar ke, kena ah? Amarlah. Ya Amar. Eh. So bila masa masa kau cakap macam a uh, sembang bola sepak luar tu pun aku minat juga bola sepak luar ni. Ha. Bola sepak luar ni dia dia topik sembang dia lagi lagi sedap tau sebenarnya. Sebab kita punya topik dekat sini kurang yang macam aku tak tahu bagi aku dia punya appeal nak berborak tu kurang sikit. Subjek-subjek dia tu. Balik-balik kat sini macam kebanyakan terlampau negatif. Ya. Ah. Terus-terus masuk aku aku nak cakap macam kalau aku Sebab nak sembang boleh sempat luar pun malam ni aku tak darat pun sebenarnya. Ah oh, okey tak salah. Uh. Tapi uh. tapi sebelum tu kita kita go through <laughs> comment sikit kita go through komen sikit Okay, peminat-peminat yang ada Okay, first Sorak Media Puh, Tifo Arena, Idola ni Nampak Tifo Arena uh, Amar, is Amar, back. Is back. <laughs> Amar is back, Amar is back Amar, Amar ada And then, okay, Ridu Amar Tifo Arena Oh, uh, aku turun stadium eh Aku turun stadium lah Lama gila Lagu tu best oh, lagu tu best. Oh, lagu tu memang best lah. So, Tengok. apa lagi eh? Uh, a itu in studio, Mak Kening. Uh, Liga Malaysia memang makanan Mak Kening lah. <laughs> uh. Oi. Malam ni kita ada sifu eh. Tolong eh. kita ada sifu okay. Kita. Sifu tu, ini lagi satu benda yang orang selalu apa nama salah anggap lah. Sebab T4 Arena ni, kita orang, okey lah aku dengan Remy apa semua, kita orang macam tak anggap kita orang ni sifu pandai bola sepak Malaysia because kita orang ni, kalau korang nak tahu, kita orang dilahirkan dalam tahun 83, 84, 83, 82 lah. So generasi yang sempat lalui. Korang pernah dengar ke macam semi pro, Liga semi pro? Pernah. Engkau umur apa? Ah? Mus dengan Mak ni? Aku umur gila soalan-soalan soalan dia gila gila-gila ah malam -gila. <laughs> ni. Nah, level level lain tau. Dia dia aku aku lahir 89. Aku umur 32. Engkau? ni? aku adik-adik aku, adik -adik, aku 93lah. Okay, so kau orang tak pernah lalui zaman liga semi pro tu tau. So okay. masa semi uh, semi pro punya zaman tu aku baru baru salin. Ah, kan. So dulu liga kalau korang tak tahu liga semi pro ni maknanya pemain dia bukan professional lah maknanya dia orang ada kerja lain uh, selain daripada player bola ada yang kerja bank ada yang kerja TNB lah apa semua kan Can So ah uh, tapi zaman zaman tu boleh sepak meriah and kalau kau tu media apa semua memang boleh sepak Malaysia aje tau hmm. Bola sepak luar ada tapi tak banyak dia dia final FA Cup uh, dia akan tunjuk final itu dia akan tunjuk tapi dalam liga dia sendiri tak ada So masa tu kita orang uh, dilahirkan dekat zaman tu of course kita orang akan ikut local football lah macam aku masa tu sokong pahang gila babi dia. Hmm. So zaman yang macam uh, Allen Davidson, uh, apa Zulhamizan Zakaria, dulu Pia semua tu semua aku kenal lah dulu And then at one time tu masa 98 macam korang tahu eh 97 98 tu kita di apa dibelenggu dengan kemuluk rasuah kan masa tu bola sepak Malaysia so masa tu interest aku dah macam aa, macam aku rasa ni bukan aku seorang je ramai apa football fans yang lain rasa benda yang sama juga macam agak nyampah dengan bola sepak tempatan ni pasal banyak rasuah macam kononnya tertipu lah kan fans tertipu and then pada masa yang sama Astro masuk so Astro masuk ni dia bawa EPL So EPL ni datang dengan packaging yang cantik. Masuk aku dengan dia punya show-nya, talk show, dia, uh, lah show dia, dia, lah. dia, lah. Ah, broadcast dia, kamera dia cantik, apa replay dia semua cantik. Ah, masa hmm. tu aku punya minat. So sebenarnya aku ni minat terhadap subjek bola tu lah sebenarnya. Bukan tak semestinya macam team. Of course team tu kau kena loyal lah. Tapi masuk aku is that produk mana yang bagi aku apa pihak mana yang bagi aku produk yang bagus, aku akan terjerumus ke arah tu. So nak di, nak dibalikkan kepada soalan kau tadi. So kita orang ni sifu mungkin zaman itu lah. Sekarang aku rasa kita orang tak sifu lah. <laughs> Pasal bola sepak Malaysia ni. Hmm. Uh, so so masa kita orang start Tifo Arena tu dia seolah-olah macam kita orang nak uh, orang putih cakap tu rekindle the love ah macam apa uh, nak try lagi nak try balik belajar bercinta dengan bola sepak Malaysia. Ha gitulah. Hmm. Ah ha, so kau imagine eh seorang fan yang dulu peminat bola sepak Malaysia lepas tu dia tinggalkan bola sepak Malaysia pasal macam masalah-masalahnya pergi ke bola sepak Eropah sekarang ni dia terasa macam nak like, okey aku nak belajar balik apa apa tu bola sepak Malaysia So macam kita ah kan, tapi kan bila bila nak mula balik Arena tu kan benda aa. yang bila aku tengok bila aku tengok video-video kau orang kan Aha. benda tu macam bila orang baru nak start tu eh aa. tak boleh ni confirm tak tadi ni nak pergi terus hmm. stadium kan so benda tu hmm. macam apa-apa benda yang kau rasa eh aku boleh buat ni apa benda hmm. desire yang kau kau rasa benda ni akan berjaya katanya dia okeylah apa nama terus terang macam idea Tifo Arena ni bukanlah idea original. Maksudnya uh, fan punya, fan base punya YouTube channel ni bukanlah original. Aku aku tengok dekat UK orang buat macam Arsenal Fan TV apa semua kan. Mer meriah dia tujuan dia untuk memeriahkan lagi conversation bola sepak ni pasal dia orang rasa macam fans pun perlu ada platform untuk menyuarakan pendapat, bincang apa semua kan and benda tu besar dekat belah sana so aku fikir macam okay kat Malaysia ni kenapa tak ada YouTube channel kenapa tak ada orang bercakap pasal uh, bola sepak Malaysia kenapa tak ada content pasal bola sepak Malaysia hmm. so aku try benda yang sama tapi apply dekat sini of course dengan cara t Arena lah kan dekat sana lain perbincangan dia orang dah dah macam agak sophisticated sikit dalam berbincang pasal taktik ke ataupun orang punya uh, analisis kan. Tapi dekat sini dia punya dia punya subjek dia tu kita orang pernah try dalam first dua dua video pertama tu kita orang try. Macam borak betul-betul tau. Maknanya kita orang pergi game tu, kita orang tengok tau. Kita orang berhati 90 minit. Apa game? Selangor lawan apa benda lah. Dekat sini macam lah. Di Aku ingat lagi. So, 2-1. Ah. Ah, so, kita orang yeah. berhati tau. Berhati game apa semua. Lepas lepas game tu, kita orang tanya lah. Kono nak jadi borak ilmiah lah kan. Macam, ah, okey. apa Hadid, pandit, Pandit. Ah macam lah. So macam ah uh, apa pendapat korang tentang ah uh, player apa belakangan tu something like that lah kan. Hmm. So kebanyakan dia orang memang tak boleh jawab. Buk, tak boleh jawab. Macam tak boleh hmm. bercakap macam a performance se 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 sebuah seseorang player, player tu kan ataupun hmm, satu right. uh, satu benda yang detail dalam game tu dia orang tak boleh nak bercakap. So kita orang fikir macam ni tak tak boleh ni. Kita kita tak boleh continue Buat benda yang sama Kalau tak dia punya video tu Akan jadi macam dry lah Ya We kurun lah Haa Haa It's not Kita orang ada message Yang besar nak disampaikan Tapi untuk message Yang besar disampaikan ni eh, Video kau kena menarik Video kau kena ada Daya tarikan tu Ah, So Itu yang kita orang tukar Kita orang masukkan Elemen komedi dalam tu Because komedi ni Kena dengan jiwa Jiwa orang Malaysia ni lah kan So Kenalah masuk komedi So True komedi dan macam passion or, or apa lah keseronokan yang kita tunjukkan dalam video tu kita harap macam penonton pun dapat rasa seronok di stadium tu and Lama. itu adalah titik orang, ha. orang orang tak pergi stadium tapi orang dapat rasa benda tu ada ha. betul. Betul. betul Mak aku ada soalan sikit Mak, nak tanya sepanjang kau cover local football ni kan kalau selain aku, kau pernah kan pergi game yang tak ada penonton eh? Eh ada, ada. Banyak. Banyak. Apa yang buatkan kau dengan Remy? Kelakar kau Tak, kadang-kadang kita.. Tak, kita orang.. okelah kadang-kadang kita orang ni macam.. kadang-kadang malas juga nak travel jauh-jauh. So macam kita orang akan memilih juga kadang-kadang nak travel jauh, kadang-kadang nak travel dekat je. So kalau and then kita orang pun suka explore stadium, culture dekat stadium. Suasana so, dekat setiap stadium tu kan. So kita orang kadang-kadang macam game yang tak ramai contohnya ada kadang-kadang tu dekat Negeri Sembilan, Paroi lah kan. Kadang-kadang macam yeah. tak ramai orang, Paroi, uh, stadium, uh, Hang Tuah pun Melaka. eh Hang Tuah pula. Ah Jebat dekat Melaka tu pun macam kadang-kadang uh, jadi -kadang kosong. Tapi banyak benda yang kita benda unik yang kita jumpa dekat sana. Contohnya macam dekat Melaka tu ada Arab kan. Hmm. Ah. Oh, so kenal. ah so tak semestinya kita orang nak pergi dekat sini yang penuh je. Nah. ah nah, itu Satu kelainan lah. Ha. Ah. Sat, itu satu. Lepas tu lagi satu pula kita orang yelah nak jaga hati semua orang lah. <laughs> kan uh, <laughs> ada kadang -kadang ada komplain macam eh asyik pergi JDT je kan eh asyik pergi Kedah je tapi uh, fan Ganu tak suka kau orang pergi tu <laughs> ya segala eh kan? sebab sebar Remy eh Remy pun kan segala ha dia badi ha badi badi dia Remy kan tapi ya, aku uh -huh. aku tengok aku tengok video, aku tengok video Amar video kau yang uh cecah -huh. 1 juta view tu kan kan sebab uh, bila kau main dengan media sosial ni, ni Video mana? Gelora Bung Karno Ah okey okey. Gelora tu satu juta view tau Bagi aku satu ah. juta satu juta view tu Dua uh, tiga tahun lepas itu benda yang orang cakap apa Benda yang banyak gila lah orang cakap mm. Korang, korang bila lawan JDT pula tu Kau, kau expect mm. tak video, video tu akan hit sampai macam tu? Kau expect tak? Lah? Uh, actually, kita orang expect lah pasal Uh, well kita orang expect pasal actually tak expect lah sebenarnya actually kita orang experiment kita orang masa tu kita orang kali first time kita pasal kita orang nak test market Indonesia lah because oh. sebelum ni uh, sebelum ni ada juga kita jumpa-jumpa uh, ada fan daripada Indonesia yang message kita orang cakap, -cakap eh bagus bagus kontennya bang kan so kita orang macam eh rupanya orang Indonesia boleh tengok dan boleh faham apa yang kita orang cakap lah. Aku ingatkan selama ni macam dia orang tak faham bahasa kita. Bahasa kita kan banyak. Lah. ah boleh layan. So macam dia orang faham. Jadi kita orang macam and then uh, yelah JDT masa tu lawan Persija kan. So kita orang macam yeah. okay why, why not kita try buat satu video dekat sana and then uh, tengoklah apa dia punya respon. Actually before that the first leg tu kita orang ada uh, masa Persija main dekat Lakin kita orang pergi game tu And then ada dua tiga Dua tiga penyokong persija tau Tegur kita orang Oh Macam ah, Dia nyanyi tau T4 Arena macam tu tau So kita orang macam Ish Ini mamat persija ni kan Macam mana boleh kenal T4 Arena ni Lepas tu kita orang nak hmm. tanya dia, dia Dia macam Ya kami follow T4 Arena Kita orang Aku ingatkan macam dia ni yang Indonesia yang menetap dekat Malaysia kan benda tau Betul. Rupanya memang dia orang ni daripada Jakarta Oh So so kita orang macam masa tu dah, dah terpegun dah macam wish, ada orang Indonesia tengok So kita orang decide second leg tu kita orang pergi gelora Rabu Kano buat video tu Pasal jelah. Hmm. yelah masa first leg tu of course kita orang tukar-tukar kontak -tukar lah dengan penyokong tadi tu kan So macam bila dekat sana tu dia senang, dia kan? layan kita lah ha, Senang lah Tapi kau, kau tak so, ni mah? Tak risau mah pergi sana mah? Kau, kau kena pandai bawa diri lah Kan do, sebab bawa... Dia orang oh, punya maka... jak mania ni kan lain macam sikit ah. dia orang. Kan? Itu itu. Dia orang macam cakap, kau. Kau kau bukan bukan bukan, bukan bukan dengan family Malaysia Dia orang sama dia orang ah. pun payah agak dia orang tu. Tak bagi aku macam <laughs> aku tak tahulah pengalaman kita orang dekat sana hmm. even dekat luar stadium tak ada benda pun. Of course oh. lah macam dia orang ada lah yang macam tak, kalau kita orang berjalan dua lah. That's why aku cakap macam kena pandai bawa diri. Kalau aku jalan berdua dengan Remy kat situ, macam tak ada masalah pun. Tapi kalau kau berkumpul ramai-ramai, hmm. pakai baju JDT ke ataupun pakai baju Malaysia ramai-ramai, of course dia akan menarik perhatian. Okay. Hmm. Ah, Macam kalau kalau kau pergi, kalau kalau, kalau kau pernah macam tengok um, bola sepak dekat Europe lah. Eh. Kalau kalau kau pernah merasa lah suasana dekat sana, aku pernah Aku fortunate lah alhamdulillah pernah pernah rasa Arsenal, tengok bola dekat sana. Ah eh? ha, tengok Arsenal. Arsenal lah. Oh, Arsenal lah. <laughs> dia, dia dia dekat luar tu macam biasa. Hmm. Macam tak ada tak ada like, macam apa? Oh, penyokong Arsenal dekat Arsenal je, penyokong Chelsea dekat Chelsea je. Ah, ha, kan. So macam dekat luar tu dia dia dah create suasana yang macam mesra tau. Macam it's just a football game. Macam tu lah So bagi aku masa aku pergi Indonesia tu aku just ambil benda yang, aku ambil semangat yang sama lah macam just jalan je kat luar tu kan. Yeah. Janganlah buat. Ha, kan? Tapi aku tak takut kita orang sampai dalam stadium tu kita orang pergi tau penyokong Persija punya area kalau kau tengok video tu. Hmm, yeah, macam dia yeah, orang yeah. bagi ah ha, macam of course ada rasa macam cuak lah kan macam gila api. tapi masa, masa kau kat dalam tu macam sama je sebenarnya rasa dia And then bila ada orang yang tegur kita masa kita orang pergi dekat site persija tu pun ada orang macam tegur lagi, lagi lah kita orang buat rasa macam ah selamat ni sebenarnya. Okay je sebenarnya kita ni sebenarnya kadang-kadang ada ni, emo. Ha, ha. Apa, Aku, aku rasa yang buatkan macam bila penyokong Indon marah kat Malaysia, contoh Malaysia marah kat Indon tu sebab bila ada oh. someone yang petik contoh oi kau ni benda lah main contoh kan dia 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 start promo aku rasa itu Betul. ya start kan Mas, masa, kau Betul. pergi tu tak ada benda-benda tu eh Okey. Tak ada. Dia, dia, jauh kan? Uh, ah uh, jauh-jauh. Uh, of course masa dalam dalam stadium tu masa masa dia score gol tu of course lah dia punya emosi, emosi dia naik kan. Dia celebrate yeah. tu biasalah. Bagi aku itu benda yang biasa. Kan? Kalau kau sebagai penyokong lawan janganlah kau terasa macam geram nak pelasar dia pula kan. So, <laughs> uh, kan? Itu masalah kita tu sebenarnya macam benda tu kita anggap macam provokasi yang melampau. Padahal bagi aku macam benda tu okay fine lah dia orang score biarlah dia orang celebrate kan. Hmm. Kita kita risau team kita tu lah. Hmm. So aku benda tu ada. Benda yang nak nak apa sayang kepada team dia dan JDT sayangkan team tu ada. Tapi masalah daripada segi apa saja kot baling-baling batu sikit je tu lah tapi aku rasa tak ada masalah besar kot. Oh masa time tu eh? Ada, ada, ada. Satu part tu macam ada masa kita nak masuk tu ada kena baling batu sikit lah. Tapi tak kena pun. Dia orang daripada jauh-jauh pun baling. Ini kelompok-kelompok yang kecil lah yang macam tak berhati. Lepas tu macam tak ada masalah pun, Kita orang jumpa Presiden Jakmania tu. Macam chill lah. Ma, dia orang tanya Ma. Remy ha? mana? Remy kat rumah kan? Eh? Mana tahu. <laughs> <berkau? laughs> Dah tak kawan ya, ha, tu? tak kawan eh? Eh tak ada kawan <laughs> So Mak aku aku, dia... aku, aku ada buka ni lah aku ada create sikit dekat community punya post lah uh, dekat channel aku kan aku ada tanya mm. lah any question untuk kau So aku ada pick beberapa soalan lah antara okay. kita cerita pasal current punya local football Aisyah. lah eh. An mm. nah, antara benda yang tengah hangat sekarang ni yang diorang minta aku sampaikan kat kau apa pendapat kau berkenaan dengan kenyataan CEO MFL baru-baru ni? Dia cakap pasal a Dia cakap pasal, pasal, uh, yeah. dia macam ni ao, Dah ya itu insalah. Ah, pasal hukum tapi tak umum. Pasal dia, dia cakap MFL dan juga pasukan lain, pasukan-pasukan dalam a uh, liga Malaysia ni adalah rakan kongsi. So, harus saling memahamilah. Tapi uh, ada hukum JDT tapi dia orang tak umum benda tu lah. While kita ni anggap selama ni JDT tak pernah dihukum pun sebab apa tak tak umum. Kau faham tak? So apa pendapat kau berkaitan dengan isu kenyataan daripada MFL ni? So aku tak tahu isu sebenar hmm. dia aku, aku tak ikut lah sebenarnya. Tapi aku tahu aku terbaca je lah kan. Hmm. So dia dia apa masalah dia cakap? Dia, cakap, dia cakap dia cakap dah dihukum tapi tak umum dia cakap JDT pun ada dihukum tapi cuma kita tak umum lah. Ha, itu antara statement yang Ui, aku rasa local fan yang football ni rasa macam tu, ah, Bagi aku tu pendapat aku salah lah kot. Macam kau macam mana lah football ni kan aku okay aku ini mungkin boring lah untuk setengah orang tapi aku suka tengok bola sepak ni daripada segi entertainment juga produk entertainment ha? Hmm. Jadi bila kau ada benda-benda yang macam kau sorok daripada fans ni, dia dah jadi kekurangan kepada entertainment tu Kan? So, transparency daripada bola, daripada pihak hmm. macam FAM ke ataupun siapa-siapa je lah, MFL ke kan Penting pasal benda ni bila ada transparency tu baru macam penonton seronok nak mendengar dan juga bercakap Kalau tak ada transparency, orang tak percaya jadi hmm. kalau dia nak cakap macam sebelum ni tak diumum, aku tak ada aku tak ada nampak sebab lah kenapa macam benda tu tak diumum. Walhal lah aku rasa macam benda tu lagi baik kalau diumum. Baik untuk dua-dua pihak sebenarnya. So aku tak setuju lah kalau dia cakap tak tak umum tu kan. Amal, Amal. Okay, ni, ah. ni kau, kau follow tak? Kau follow rapat tak uh, bola sepak Malaysia? Kira macam uh, match tu kau tengok ataupun... Secara ni, jujurnya ni. tak. Tak. Hmm. Uh, hmm. Faktor dia sebab apa? Kau rasa sebab uh, Liga Malaysia ni macam kita dah tahu siapa menang ataupun Liga Malaysia ni boring ataupun ada benda lain. Kau rasa macam mana? Okay hari tu aku ada post something dekat Facebook lah kalau korang terbaca lah. Uh, aku cakap lah macam uh, bola sepak Malaysia ni apa lah. Kau aku nak baca balik lah. Aku ah, dah habis lupa. Habis baca -baca. Aku <laughs> Aku tak aku cari eh? boleh-boleh. Uh, <laughs> Sebab dia dia ada kena mengena dengan jawapan aku ni. So sedap sikit kalau jawab berkonteks ni since korang dah tanya kan. tak oh. tahu. Ramai minta Tifo Arena comeback ah. <laughs> <laughs> Soalan ni kita akan bagi dia last. Ah uh, kita nak tanya Bro Ama, adakah Tifo Arena akan ada comeback? Uh, kalau tak comeback kenapa? Uh, kalau comeback kenapa? Uh, nanti dia akan jawab. Sebab soalan ni soalan last. Sebab kalau kita bagi sekarang nanti lepas habis jawab ni semua semua belah. <laughs> okay aku dah jumpa dah. Aku punya post tu cakap uh, bola sepak Malaysia bagi aku seronok sama fan saja. Bola sepaknya takkan ke mana. Jadi berseronok berseronok seronok jelah semua. So so aku nampak bola sepak Malaysia ni memang untuk hiburan je. Pasal daripada segi sukanya macam orang orang tak serius sebenarnya dengan daripada, daripada segi sporting side ni orang tak serius. Memang sekadar hiburannya Jadi bila bila kau dah anggap benda tu sebagai hiburan, of course kau akan cari hiburan yang lagi best. Kan? So hiburan yang lagi best pada aku adalah EPL. Of course aku akan tengok EPL. So itu mas itu itu aku punya dilema dengan bola sepak Malaysia ni. Sebab post tu juga yang menyata apa kiranya ada maksud tersirat lah maksudnya macam yelah korang dah anggap macam benda ni tak penting macam segala hiburan je jadi tak tak perlulah nak majukan ya benda-benda yang kita tengok pun macam benda yang sama kita duk bincangkan daripada 20 tahun lepas kan isu bayar gaji sampai sekarang kan macam kita still masih kan macam Mereka mana kau nak enjoy ah ha, macam mana kau nak enjoy boleh sepak bila macam masalah yang sama dan kau tak nampak pun progress daripada segi apa-apa pun lah. So macam mana kau nak ini macam mana kau nak tanamkan sifat sayang terhadap bola sepak Malaysia ni kalau produk tu sendiri tak cantik. Hmm. Itu jawapan jawapan ilmiah lah. Ke ke apa? Ma? Ke macam bila uh. bila kau terjun dalam bola sepak Malaysia ni mungkin kau akan rasa macam macam apa? Uh, orang bila komen tentang bola sepak Malaysia ni macam kita cuba bawa macam contoh Mak Kening eh. Mak Kening dia bawa uh satu niche yang aku rasa agak berani ya. Bila kau ulas pasal bola sepak malaysia ni kau confirm kena kecam. So kalau macam TV Arena ni dulu masa dia bawa konten bola sepak malaysia korang ni selalu kena kecam Kena kecam ataupun macam mana boleh. Dia lah, aku tak tak nafikan lah. Kalau kau YouTuber confirm kau ada macam apa nama orang cakap tu term apa haters kan? Tapi Alhamdulillah T4 Arena aku boleh cakap dengan confident je lah, 99.5% memang positif. Eh? Uh, 0.5 tu of course ada. And itu bukanlah fokus bagi kita orang. Yang kita orang try nak sampaikan daripada segi T4 Arena ni adalah semangat macam sebenarnya bola sepak ni korang kena chill lah. Musuh, kita orang nak, kita orang nak try promotekan persaingan yang sehat di antara fans rather than membenci sama sendiri tau pasal masa kita orang pergi tu kita orang dapat rasa tau kebencian sama fans tu kadang-kadang macam eh hey lah orang ni dekat dalam, <laughs> stadium, dalam stadium ni macam nak kono oh nak macam benci tapi kalau kau rasa kalau kau jumpa dekat pasar malam temu sama sendiri kau macam hello-hello je kan ha, kau tak ya. tahu pun so so sebenarnya kau punya benci ni pasal apa apa yang kau marah sangat So so kita nak tunjukkan yang sebenarnya macam okey je fans JDT nak nak sembang dengan fans Perak sebelum game contohnya kan. Ataupun fans JDT nak sembang dengan fans Pahang duduk sama macam okey chill. Tapi bab bola tak apalah kita sokonglah tim masing-masing. Hmm. Yeah. Ma, ada tanya, aku soalan ma, dia tanya, tak? Aku lupa. Ha, nah, so, apa dia soalan-soalan baru? Bawah tu. Tu so, bincang sikit pasal Kevin Ramalinga makan jadi CEO MFL balik. Ah ha, uh, elok ah. Kalau tanya kalau mak kalau tanya aku senang, aku jawab senang. Ah ha, elok ha. ah. Adik duduk MFL eh, FAM, ad, abang nak duduk MFL. Ha, itulah. <laughs> aku pun tak, tak aku pun nak komen pasal ko, apa topik ni pun aku malas nak lah komen pasal aku pun tak ambil pot sebenarnya. Terus teranglah. Tapi kalau macam kau cakap tu, daripada segi zahirnya pun dah macam adik-beradik so mana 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 tak ada conflict of interest dekat situ itu itu daripada segi professional lah kalau kau nak tengok kan hmm lah. jadi aku tak ada komen <g kalkulis> tak nak bincang <gulis> boleh ah <tak>? sorry <gulis> ah si, apa Zif ha ama ama -am, aku aku nak beralih yeah. arah sikitlah aku nak tanya kau punya kalau kau kau as pencinta bola sepak Malaysia kau ada hmm. favorite player tak Kira favorite player uh, zaman uh, 90-an dengan sekarang. Uh, satu favorite player kau. Sebab ada related soalan nanti aku nak tanya nanti. Favorite player eh? Ha. Masa dulu aku suka Mubin Mokta. Mubin Mokta ni player Pahang. So dia ni kau punya kenal. Kau, kenal tak? kau kenal? Kau kenal tak? Aku tak kenal, jujur aku tak kenal. Tak, aku tak, tak kenal. kenal. Lah. <laughs> Mokhtar. Eh, Yelah korang muda lagi. So uh. Mubi Mokhtar ni dia dia boleh paham midfield. And dia ni terkenal dengan dia punya apa sepakan jauh lah. Goal daripada luar kotak penalty. Hmm. Uh, okay. Lepas tu yang aku rasa yang yang betul-betul handal dan terror aku rasa Azman Anan. Oh, Azman eh. Pun dah, man score. Ha? Dia pun dah ada YouTube channel tu. Azman ah, aku apa. tengok dengan aku, aku tengok tapi aku tak setuju dengan dia punya editing ah. Macam serabut sikit eh? Haa macam serabut. Lepas tu macam uh, tak proper sikit lah. Aku buat konten ni aku agak cerewet sikit. So aku hmm. suka tengok benda yang cantik. Dia dia konten dia dah best lah. Dia, dia masa dia borak dengan apa syukur adan tu dah best lah. Tapi dia punya editing tu macam kadang-kadang terlampau serabut sangat. Oh banyak sangat. Banyak sangat hmm. dia punya hmm. puk, macam keluar-keluar. Pelu banyak also. sangat dia punya kuek kuek. <laughs> ah, lepas tu tak lah dia nak insertkan komedi-komedi yang macam tu lah. Aku bukan aku punya minat. Lah. dulu Tifa Arena video, video Tifa Arena siapa ni? Kau edit ke Remy? Aku edit. Oh. Kau, ha. kau memang, so, kau memang belajar sendiri ke? Kau memang macam apa pergi kelas mana-mana ke? Kau memang kau minat? Tak ada. Eh? Memang, memang minat aku pada editing. Daripada dulu. In fact, Sebelum aku join T4 Arena tu aku kerja dengan uh, company family aku muzik. Sebelum tu aku kerja oil and gas kat Petronas. So kau hmm. imagine macam dia punya dia punya jam daripada jauh. oil and gas ah ha, jauh kan? Jauh gila. So nampak sangat nampak sangat sebenarnya minat aku ni kepada seni. So hmm. aku punya kalau orang yang suka muzik dia punya instrumen dia adalah macam gitar ataupun uh, violin, piano organ apa semua aku punya instrument is editing so hmm. so ialah ifarina tu aku yang edit tapi cuma towards towards the end tu ah ha, kita orang employ uh, seorang editor lah untuk untuk assist editing tapi still aku ada overview of the editing aku still yang membuat the final decision aku lah tapi aku dapat bayangkan lah Mah, bila kau cakap mm. kau yang edit eh So ha. aku bayangkan kau dah, dah pergi stadium Kau pergi mm. stadium, dry kata <tell> kan, drive, penat semua Lepas tu mm. balik tu uh, kau nak simpan semua tu Lepas so, tu kau nak pergi idea macam mana kau nak edit Kau kau tak penat ke sebenarnya? Ha, kau tak penat ke? Penat penat gila lah ha. Itu yang susah-susah nak carry di Forena ni sebenarnya Tak Sebab Remy buat apa Remy? <tell> Remy dia Remy dia buat benda di uh, belakang tabe. Contoh a uh, macam jaga social media sikit apa semua lah. Kau orang memang ada office kan? Eh? Kau orang memang ada office kan? Kita orang kita orang pernah ada office dekat dia dia macam apa apartment unit yang boleh dijadikan office ah. Dekat Damansara Berdana. Eh. Damansara Berdana? Apa nama tempat tu? So dia dekat dekat dengan Damansara. Ha. So kau punya macam office of, of course, sewa kan? So kau kau punya income tu based on YouTube tu lah. Untuk kau bayar tak, semua tak tak income kita orang bukan ber YouTube. Hmm. Sebab YouTube YouTube ni kalau orang orang korang pun YouTube channel juga kan? So kau tahu lah kan, dia punya dia punya nak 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 make money out of YouTube ni. Uh, kau kena in, regular satu video kau kena hari-hari lepas tu kau punya view kena kalau kat Malaysia ni kau kena sampai beratus-ratus ribu untuk satu video so kita orang punya frekuensi video tak banyak sebenarnya seminggu sekali kadang-kadang so income tu sebenarnya tak banyak daripada YouTube view tu sendiri jadi income kita sebenarnya daripada contohnya kita buat projek dengan brand-brand uh, brand -brand luar lah Ah, uh, oh, dari situlah kau dapat income eh? Yes. Okey. Alright. Mah, Amma. kalau ah, kalau dia, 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 kalau, dia. kalau kalau kau tengok main dalam national collab baru ni kan. Hmm. Ada tak ah nama yang kau rasa tak perlu ada pun dalam list tu? Dan ada <laughs> tak nama yang kau rasa eh aku peliklah kenapa nama ni tak ada? Ada tak? Aku aku ta, aku tak tengok betul, betul tapi aku ternampak nama Nazmi Faiz kat situ. Nazmi Faiz kena collab kan? Hmm. Ya aku tengok. Ah, so aku shit. Tapi aku tengok macam aku aku tak follow bola sepak Malaysia setiap game tapi aku rasa macam Nazmi Faiz lah dah tak main lah. Dia, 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 main, main jadi jadi 2 Ah, ha, JDT jadi 2 So tak tahulah aku aku terkejut nama nama Nazmi Faiz lah macam eh. Nama-nama yang tak tak patut masuk selain ha. daripada tu Akhir uh, atau, ataupun nama-nama yang, eh tak tapi aku rasa nama okey lah Okay. Cuma cuma Nazmi Faiz tu je lah yang aku nampak macam eh kenapa kau ada, ada ada Apa baby, kau buat itu? <laughs> Haa ada? Tak ada lah kalau kau tanya pendapat aku lah. Aku tak tahu lah. Ma. Aku ada dua pendapat lah. Satu pendapat hmm. aku, coach ni dia kita main bola dulu. Coach ni istilah anak emas tu still ada wujud sebenarnya sebab kita manusia kan Of course kau ada orang yang kau suka, ada player yang kau rasa, oh dia ni akan bermain mati-matian lah untuk aku. Of course, setiap coach dia akan ada, perasaan tu ada player-player yang adiklah anak emas lah. So, hmm. aku ada pendapat, dua pendapat lah. Pendapat pertama aku, Cheng Ho ni dia dah ada group of player yang dia nak tau. Yang boleh main tactical dia. Team yang pergi final waktu lawan Vietnam, AFF dulu. So, dia nak build team tu round play player ni saja. Kita ambil mm. contoh aku aku akan cakap Akia Rashid ni mm. akan jadi mm. the next Akram Mahinan tau. Oh. Sebab mm. apa? Akram Mahinan ni dulu dia bukanlah totally tak function dalam team sebab mm. kalau peminat dekat luar sana tahu role number 6 ni, dia akan cakap Akram mm. Mahinan ni waktu tu dia one of the best number 6 dekat dalam Liga mm. Malaysia tapi hmm. yang tak tahu yang nampak dia asyik back pass, apa benda midfield main macam ni pun semua hmm. kan dia tak tahu so dia tak akan suka akram mahinan dia orang nak uh, azam aziz nama-nama uh, hmm. lain tak lah. dia tak kenal dia tak kenal Sergio Busquets ha ya yeah. so, yeah. so, ha, so kan pendapat pendapat aku sekarang ni aku cakap Akia ni dia bukan player yang tak bagus cuma dia play bagus dekat JDT tapi dalam kalangan player yang lagi bagus daripada dia. So itu mm -hmm. yang membuatkan dia tak dapat masuk dalam first team. Dan berbalik mm -hmm. kepada soalan aku tadi, sebenarnya aku tak setuju Akia masuk dalam list tu. Sebab mungkin dia mm -hmm. player yang dah tahu sistem Cheng Ho tapi karen mm -hmm. performance dia tu minit permainan dia dalam liga mm -hmm. minimal gila mm -hmm. ah. Aku bila kau sebut pasal Akia ni eh, Akia Rashid ni eh. Aku sebenarnya aku suka pemain yang orang cakap apa boleh uh, gelecek ni. Tapi aku start macam agak tak minat dengan orang cakap apa Messi Kedah ni bila dia buat mistake yang buat kau ingat tak uh, Malaysia Fairo Azhan yang injured tu. Itu bola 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 yang kena counter tu berpunca pada akhir pasal dia. Pasal dia. So aku rasa dia dia gentel seorang dua dah lepas kan. Pastu bila yang ketiga dia rasa nak gentil sebenarnya okey je boleh pass so, aku dah kat start kat situ aku rasa bila aku compare kan honestly eh walaupun aku ni duk Johor bila aku compare kan dengan wing baru apa ramadhan dengan si apa siapa Afif Arif Afif. Ha, Arif. Arif. Arif tu Arif orang lebih matang lah aku cakap lebih matang daripada aku bukan nak nak, nak sentuh dekat body shaming apa aku rasa bila aku tengok style rambut kan aku rasa itu pun dah tunjukkan macam mana seorang player tu bawa carry diri dia. So betul ya? Betul ya? Bukan aku nak butuh Tapi bila nah, dah, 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 tak betul aku, aku, aku paham aku paham. Sebab aku, paham. aku dengar oleh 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 guna sosial kan baru orang dia ada keluarkan statement dia kata a uh, cara kau bawa diri kau tu itu sangat penting. So bagi aku hmm. macam mana kau nak main macam tu lah hmm. kan. Bukan aku nak salahkan. Hmm. Kalau kau power okay tapi hmm. how how you how you what? bring yourself describe yourself hmm. in there. Ah uh, so bagi aku bila sama macam Gerrit, Gerrit yang coach England Dia mm, kena okay. fikir senang Siapa player yang perform Dia akan nak ambil, so Liverpool, player Liverpool mm. langsung tak dapat call up mm, yang yeah, England yeah. punya ni So mm -hmm. benda tu Tang Ching Ho kena praktikan. tapi aku still rasa believe lah dekat Tang Ching Ho sebab aku rasa Tang Ching Ho ni uh, more better lah then orang cakap apa coach-coach Malaysia yang lain ke Amma ke ada ada pandangan lain ke macam mana? Tak tak aku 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 setuju dengan kau yang pasal Tan Cheng Ho tu. Aku rasa aku boleh, boleh percaya dia sikit lah. Hmm. Uh, daripada coach-coach sebelum ni yang yang kau ingat tak dulu macam zaman-zaman yang kita pernah EFF apa semua tu kan? Yes. Aku aku pernah cakap kau masa masa dulu macam aku tahu kok Memang kita menang Tapi sebenarnya performance sebenarnya tak tak bagus Bukanlah tak bagus Bagi aku macam serabut lagi semak lagi sebenarnya Banyak benda yang kita kena improve Tapi time tu lah Macam orang Kim Sui dapat datuk lah Apa semua kan Aku orang Kim Sui aku tak minat Terus terang Aku tak minat dengan cara dia kan Aku tak faham pun kenapa dia Mas Masa dia menang tu pun bagi aku macam Ya yeah, kita menang Tapi tak nampak tau ke Kemajuan bola sepak tu bagi aku Ataupun dia punya Apa nama brand bola sepak tu tak nampak. Tapi aku still enjoy lah Malaysia menang masa tu kan. Tapi bagi aku Tan Cheng sekarang ni aku boleh percaya sikit lah dia punya brand bola sepak dia tu nampak cantik. Dia, dia banyak nak main possession football kan. Daripada apa nama melambung-melambung apa semua tu. So so aku setuju buat tu. zaman, Zaman, Ma. zaman eksperimen mah. Zaman eksperimen eh. Sekarang lain-lain. Eh? <laughs> Ma, kau rasa kan? Ha dengan pengambilan Guheme di Paula kan dalam tim nasional sekarang ni akan menutup tak lah ruang untuk player-player lokal lain masuk dalam first team sebab kita tahu dulu kalau kata hmm. contohlah Safi Sali tak ada kita ada Mat Yo and then backup-backup hmm. backup-backup dia orang ni adalah player-player yang perform lah dekat liga tempatan tapi kalau hmm. tengok dalam skuad negara sekarang ni di Paula ni Barai tu bagi aku dalam awal lima yeah. match Liga Super dia cuma skor dua gol waktu lawan JDT yeah. and then empat game awal tu kalau kau tengok match Perak kau menyampah tu tengok Di Kau bukan yeah. bukan season ni saja last season pun benda yang sama dia bawa ke season ni dia ni yeah. tak tahu body language dia macam gaji aku besar aku main tak main skor tak skor sama yeah. body language dia yeah. macam tu aku as a fan aku nampak benda tu macam tak sesuai tau oh. dan bila masuk ke skuad kebangsaan, kau tengok, kau, kau mesti kau akan expect dia ni akan masuk ke dalam first team untuk lead uh, hmm. Malaysia punya attack. Tapi kau tengok hmm. backup striker Malaysia sekarang, Shafiq Ahmad. Tak hmm. main doh dekat JDT. Tapi hmm. Shafiq Ahmad ni, Shafiq Ahmad ni dia, dia bagus, striker yang bagus tapi ha, dia tak Syafiq dapat Ahmad, peluang yeah. nak main. Yeah. So yeah. sekarang ni kau ambil player yang tak perform, kau bagi naturalisasi ni main, apa hmm. akan jadi dekat Shafiq Ahmad ni? Hmm. Aku tak tahulah tujuan apa dia. Ada orang cakap macam tujuan dia nak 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 masukkan perin naturalisasi ni kononnya macam nak meningkatkan lagi persaingan. Persaingan antara antara nilah. Tapi tapi kalau kita tengok corak tim Liga Malaysia ni, Liga Super ni kita tengok juga semua striker Mak Saleh kan semua tak ada tak ada tak ada tim pun yang tak ada striker Mak Saleh lah. Hmm. So adakah kita punya future ni akan men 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 neutralisasikan sebanyak Mak Saleh yang mungkin <laughs> kan. Hmm. Uh, itu persoalan dia lah. Mak, ha. Bila <laughs> bila ha. Mak Pemir sentuh pasal striker Malaysia ni aku ada tengok dekat Facebook ni. Dekat Facebook lah. Ha. Uh, call up penyerang yang dipanggil oleh Tan Siho Ada Syafiq Ahmad uh, Lomak Hakim Lepas tu si Syarif hmm. Kri Selangor Syarif hmm. Dan Terahak Di Paula Kau rasa Kau rasa uh, Malaysia ni biasa dia main Tak tahu lah Biasa dia main dua striker kot Kau rasa siapa yang akan dapat Memecah masuk ke first E Dekat suku Malaysia ni Kau rasa Aku daripada dulu suka Syarif Kri syarif sebenarnya Hmm Kri kan ah, Uh, tapi tapi dia dia kurang bab dia dia in the air dia bagus. Lepas tu dia yalah ada ada body tapi dia kurang apa ah bagi yalah dia dia kurang kurang tegap sikit, sikit, sikit Ah dia lambat, sikit. dia lambat dia lambat. Dia lambat. Tapi aku suka dia punya dia punya touch semua semua aku suka. So hmm. aku aku kalau antara ramai-ramai tu aku suka Sharif Fikrilah kot. Oh, kalau aku lah, kalau aku diberi pilihan lah, kan. Aku hmm. kalau aku satu plate dalam satu satu putus sangkut lah ah sangkut sangkut eh sangkut mus ah ha, baru clear ah baru dengar ya dengar tak, kalau akulah kalau kau tanya aku kan bila pasal striker ni aku kalau boleh tak nak letak dua-dua player yang macam slow contohnya macam hmm. Syarif Syari Fikri pair dengan Di Paula kan mungkin mungkin uh, Di Paula Uh, akan main dulu. Tapi tu lah macam si apa, Mak Kening kata lah di Paula ni dia suka bola suak kat kaki. Dia tak suka berlari. Mm. Ha, uh, mm. Mungkin mungkin dia akan pairkan dengan Syafiq Ahmad. Mungkin lah. Sebab Syafiq Ahmad mm. ni walaupun walaupun Yalah, dia, dia jenis yang dia dia, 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 dia rajin tau Syafiq Ahmad ni. Kalau pasal. Mm. Mm. Uh, yep, yep. dia, dia rajin. Dia turun bola mm. lah. Dia, dia dapat kemola. Mm. lah -hmm. Itu bagi aku lah. Ha, uh, mm -hmm. Lah, Sebab Brandon Gunn tak dapat main. Nanti. Oh ya ke? Tapi ah yes. Masa first first lawan dia suspend. Ah yes, hmm. suspend. Tapi kalau aku tanya aku tak tahu aku aku binat aku tak tahu aku suka Malaysia ni bila striker dia ni Safi Ahmad tau sebab Safi Ahmad ni macam kau cakap hmm. dia rajin satu tapi kau kena tahulah type of player tu kau tak boleh nak harapkan Iki main macam mana Syafiq Ahmad main sebab Syafiq Ahmad ni dia bagus dengan bola dekat kaki dia so dia akan drop banyak dia depend dengan opponent lawan juga kalau opponent lawan Tapi tu Syafiq, jenis Syafiq, Syafiq Ahmad tak ada form lah tak main lah The ah, world. itu masalah dia. Ha. Ah. itu masalah dia. So sekarang hmm. ni kalau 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 kau tanya aku lah kan, aku rasa macam yang dia panggil sekarang ni tak ada seorang pun striker yang betul-betul meyakinkan kita <laughs> tau. <laughs> ha, ha, ha Baik, baik kau panggil Darren Lock tau. Darren Lock ada empat gol lah dekat Liga Super. Eh? Ha? Adakah uh, ha. Adakah Malaysia ha. perlu membuat macam Spain? Tak perlukan striker. Oh. Ah, ha, tak payah ambil striker je terus. <laughs> oh, tak payah tak striker. Ma, Ma, aku aku nak tanya sikit Ma. Kau kau ada petik ha. tadi kan. Alah-alah aku tanyalah. Kau cakap ha. tak ada satu tim pun dalam Malaysia ni except PJ City lah sebab kita tahu PJ City semua local player local season ni tak ada tak ada foreigner langsung. So kau rasa adakah masalah ketumpulan dekat bahagian serangan ataupun masalah untuk melahirkan striker tempatan ni akan selesai sekiranya MFL atau FAM buat satu rules kau boleh ambil import mana-mana position except striker. Sebab kita tahu Malaysia ni Sebelum zaman Safi Sali, Zakuan Adha, Mak Yo, kan? Lepas daripada zaman Azman Adenan. aku rasa tak ada lagi nama-nama yang yeah. boleh gantikan dia, kan? Sampailah oh. FAM decide untuk stop pengambilan player-player import ni. Barulah keluar nama-nama macam Safi Safi Sali dan sebagainya. Kau rasa macam mana, Ma? Dia dia macam mana? Dia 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 benda ni akan ambil masa yang lama yang panjang. Bagi aku macam tak sihat juga kalau kau cakap macam oh kau tak boleh tak boleh ambil striker import benda tempat lain kau boleh tapi itu tak menyelesaikan masalah bagi aku sama je orang akan melambakkan defender pula import nanti defender marah pula mana center back <laughs> ni si masalah ni kan itu bagi aku tak menyelesaikan masalah tapi bagi aku macam kalau kau tengok satu dua striker yang macam menyelah yang boleh compete dengan striker Mak Saleh ni adalah macam Azmanan kan pasal Selangor dulu pun bukan tak ada player import ada juga tapi hmm. dia dia power. dulu ada David, David, Mitchell apa semua Alistair Edward pun pernah main apa semua kan oh. hmm. ha, Johor ha so Azmat Nan dengan yang paling terbaru ni Safi Sali kan yang yang boleh compete lah so kat situ dah membuktikan sebenarnya orang orang kita ni boleh yes. kan tapi tak banyak tapi tak banyak. Macam satu dua je. So kita punya challenge sebagai negara ni adalah melahirkan orang-orang macam dia orang ni. Kan? Bukannya tak boleh. Kita berdaya. Kita boleh buat benda tu. Azma Anand dengan Safi Salih tu dah ada proof dah yang kita kita boleh bersaing dengan ni kan. Cumanya kita punya development lah kena kena serius. And benda tu itulah yang masa dia orang start NFDP tu aku aku dapat peluang pergi tengok NFDP tu punya operation semua kan cantik lah aku, aku nampak dia punya vision tu and Lin Chong King pun satu coach yang apa nama berwibawa kan so nampak lah masa depan tu tapi itulah, itulah bila dah tukar politik-politik ni tak, tak, tahu apa jadi dah itulah Malaysia punya itulah Masalah. dia punya sakit ah aa, dia punya sakit hati dengan dengan sedihnya pasal Malaysia ni itulah dia tak, tak pernahnya tak pernahnya buat betul-betul semua daripada dulu dah lah aku ah. rasa Mak. kan sejauh mana efeknya program NFDP ni selepas pemergian Tiong Kim, kita tahu Tiong Kim ni gaji dia mahal tak kena cukai, tapi itulah, dengan <tuh>. apa yang dia bawa ke dalam NFDP, dengan player yang dia dah hasilkan yang kita boleh nampak lah majoritinya ada dekat Selangor 2 sekarang ni kau tengok Selangor 2 main player import berapa ketul je. Lah. Bukannya player import hmm. yang terkenal ataupun ada nama sebelum ni. Tapi player-player kelahiran yang Tiong Kim lahirkan dulu ni lah yang senang carry Selangor 2 sekarang ni. Sejauh mana dia kau an, nampak dia, efek pemergian Tiong Kim dekat NFDP sekarang? Okay Tiong Kim ni sebenarnya dia bawa apa tau satu pada Malaysia ni. Bukannya pasal dia punya, Iyalah dia punya pengetahuan teknikal tu of course hmm. Pendalam lah kan sebab dia pernah jadi yes. apa youth coach dekat hmm. Unit semua kan Tapi dia bawa culture Dia bawa satu culture yang baru sebenarnya Kalau kau pernah sempat, tak, maybe kau tak pernah, tak pernah tengok lah NFDP tu macam mana, tapi kalau kau pergi sana kau dapat rasa tau budak-budak dia pun lain macam Oh. Macam datang, datang kat kau kan macam dia, kita orang tengah, masa tu tengah, tengah nak film lepas tu macam datang kat kita orang seorang-seorang salam kita orang, selamat petang, selamat petang, selamat petang oh. dia, dia gunakan perkataan selamat petang tau culture dia tu kan Ah, so bila last kali kau dengar orang cakap dengan kau selamat petang, selamat petang, selamat petang ni stranger ni, bukannya kawan-kawan kau -kawan, kawan -kawan. dia stranger ni, selamat petang, selamat petang so kat situ dia yang kau dah nampak dah, Tiong, ni, ni confirm Lin Tiong Kim yang, yang punya culture ni, yang bawa benda tu tau and then, uh, dia ramai apa semua lah, of course masa main tu Lin Tiong Kim pun ada bahasa-bahasa dia kan bahasa-bahasa yang, uh, dia, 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 dia ni walaupun dia ni uh, Chinese tapi dia suka bagi instruction dalam bahasa Melayu lah oh yeah. Uh, uh, yeah. Uh, yeah macam serang, serang, uh, sekarang, sekarang, uh, macam tu lah dia banyak guna bahasa Melayu So, kadang-kadang -kadang bahasa Jerman pun ada juga. Lepas tu lepas game dah habis training, budak-budak ni pergi dekat padang tu betulkan padang, betulkan rumput. So masa ah ha, masa, masa kau main kan of course kau tersepak rumput uh. macam mencangkul uh, uh. tanah sikit ke. Ah ha, so lepas game ni diorang orang orang tanam balik. Nampak tak culture tu? Uh. Attitude. Ha, attitude. Ah so attitude attitude. Lepas tu kita orang interview seorang-seorang budak kan macam okey apa cita-cita kau kan. Seorang masing-masing nak cakap macam aku nak main dekat Bayern Munich, aku nak main dekat Barcelona, aku nak main dekat kau nampak tak? Dia, dia dah tanamkan dia punya sikap apa nama tu maju ke hadapan lah. Maksudnya pandang dia cita-cita kau tinggi. Ha, so hmm. nampak budak-budak dia orang lain macam. So aku nampak Lin Dion King tu berharga part tu. So bagi aku bila dia hilang tu of course lah orang cakap gaji dia mahal bagi aku duit sebenarnya ada. Kau nak cari ada je nak bayar Dion King ni kan. Bukan nak tak nak je. So bagi aku duit tu bukan ah. Ha. Masa kau pergi NFDP tu siapa ha. player player yang ada yang yang kau yang, yang kita orang kenal maksudnya yang famous lah. Kan? bayi aku kenal aku tak tahu Daniel amali eh dulu Daniel, tu aku tak berapa aku tak tak berapa ingat sangat siapa nama budak-budak tu Pasal kita orang jumpa ramai, ramai budak kan dia ada skuad 15 tahun skuad 14 tahun skuad 16 tahun hmm. tapi kita orang tak jumpa apa-apa pun kita orang tak jumpa Lee Lim Tiong Kim punya team pasal oh. Lim Tiong Kim tak nak, nak kasi kita orang jumpa oh pasal dia dia nak dia nak protect dia nak protect budak-budak okay. tu daripada media lah kononnya. So macam bagi aku bagus lah. Macam maknanya dia, nak, dia tak nak budak-budak tu apa masuk dalam kepala dia lah. Kan? Sebab, sebab kalau kita ini... tengok pun kan dari, dari cara Luqman Hakim kena interview kan cara dia jawab tu pun Haa. Oh. Tak tak ada oh. tak ada pun keluar jawapan-jawapan yang ni santai kan. Tak ada pun jawapan-jawapan yang bodoh tau bagi aku. Tak ada oh. macam kan, bola tu. Bola tu kalau tak nak masuk, dia takkan masuk. Dia tak tak, Betul. tak bagi tau jawapan macam tu. Betul. Dia bagi jawapan bulat tu, yang bola, tu bulat. <laughs> dia bagi jawapan <laughs> yang firm tau, yang kita boleh terima yes. tau. So dekat situ aku nampak macam eh lain lain lah budak-budak ni lain lah. So bagi Betul. aku lah kan. Aku rasa dua best yang baru grab NFDP ni je kot yang sempat lama dengan Tiong Kim. Yang lain mungkin sekejap je kot. Hmm. Tapi tak tahulah aku tak tahulah yang macam dia orang ada technical director baru kan Mak Saleh juga kan. Hmm, hmm, hmm. Tu PSG, PSG punya dulu. Bagi aku macam kekuatan Lin Tiong King tu dia dia faham bola sepak Malaysia ni masalah dia apa sebab dia orang Malaysia. Hmm. Dia pun pernah lalui benda ni kan. So bagi aku yalah bila kau dah ada kepakaran yang bertaraf antarabangsa mhm and then at the same time kau pun tahu bola sepak Malaysia ni macam mana. Bagi aku satu kehilangan besar lah. Kau nak ganti dengan Mak Saleh pun mungkin Mak Saleh tak boleh buat benda tu. Sebab hmm. dia tak hmm, faham. Lah. Lin ha. Tiong Kim tu dulu dia basuh coach-coach yang macam degil kan. Sebab dia tahu orang Malaysia ni degil. Satia pun kena. So, so ah, bagi, kau mak, mengenai. bagi kau Mak, duit duit tu perkara yang kedua lah. Maksud aku uh, kau tak kisah kau laburkan banyak mana. Uh, tapi uh, yang penting. Okey tak tak. Aku, aku rasa okay. tak. Aku rasa kenyataan aku salah. Kenyataan kau tadi salah sikitlah. Bagi aku bagi aku, aku aku tengok dalam sebab kita pun banyak membazir juga duit. Kan? Hmm. Membazir tu pun aku tak suka juga sebab orang ramai cakap macam kenapa lah nak invest kat bola sepak Malaysia ni dah berpuluh-puluh tahun. Berjuta-juta peruntukan apa semua tapi tak pernah nak maju. Hmm. Kan? Aku setuju juga macam tu. aku macam tak tak eh, aku tak setuju juga macam belanja macam suka hati tapi macam tak ada hala tuju ni tapi yang aku nampak bila Lim Fiong Kim punya appointment tu aku rasa that is something positif yang macam Malaysia kena ada and dia punya dia ada solid plan tau daripada football development ni macam mana dia nak develop football dekat Malaysia ni so benda tu memang Malaysia perlu and it's it's a long term investment bagi aku macam perbelanjaan tu, tu tak ada masalah. Sebab itu jangan mengkira duit. Tapi bab spend bodoh-bodoh just a point dia mak saleh ni, mak saleh tu, mak saleh ni, mak saleh tu, ah ha, itu bagi aku macam spending yang agak bodoh lah. Ha. Sebab kalau kalau tengok FAM punya membazir ni pun memang banyak walaupun NFDP ha. ni bukan anda FAM kan KBS yang buat benda ni FAM pun banyak membazir apa benefit yang kita dapat daripada squad Harimau Muda dulu? apa jadi kepada player-player macam apa uh, Syahid, Syahid Zaidun eh tak, tak, tak ingat lah Ta, tapi ada, terlalu ramai oh, pool player yang tak ada team sekarang kau tahu tak dilepaskan lah, macam tu bagi, bagi, aku sayang lah Lim Tiong Kim tu satu kehilangan besar sebab sebab kau takkan dapat lagi macam orang Malaysia yang ada technical capability macam tu kan and kita kita boleh lepaskan macam tu je macam okey ganti dengan Mak Saleh padahal macam Mak tu lah aku rasa dia punya sayangkan negara itu lebih daripada Mak Saleh-Mak Saleh, Saleh ni lah kan. Bukan nak cakap racist apa. Tapi itulah benda kadang-kadang kita ni tak pandang orang sendiri nak bagi kepercayaan buat benda-benda macam ni kan. Tapi bila dah ada yang bagus tu ha, soalnya Lepas, duit pula. Ha, you know politik-politik bodoh-bodoh ni pula kan. So, tak ada. Dia, dia, macam mana Aku, aku pendapat aku. Aku rasa macam Alah, kau, kau nak pujuk orang yang ada pengalaman tahu pasal bola sepak tempatan luar negara dia tak akan datang dengan jumlah harga yang macam kau point dolar saleh kau tahu tak lain tapi so, aku, so, aku dengar aku dengar juga sebenarnya macam ada diorang tak puas hati sama sendiri lah kat ini politik lah kan macam hmm. tak puas hati dengan cara Lim Chong Kim tu tapi bagi aku macam kau nak ubah suatu benda yang penting dan besar dalam negara ni. Hmm. Kau memang nak tak nak ada ada pengorbanan dia. Macam cara dia tu aku faham Cara Jerman cara kan Very focused, very strict, very Honest Objective kan, so kadang-kadang Orang kita ni macam nampak benda tu kasar Ataupun uh, Terlampau diva kan Lim Jong Kim ni terlampau diva Ataupun terlampau bossy Demand Tapi dia. Dia. Ha, yeah, itulah kalau nak tukar Benda yang besar tu, benda-benda sini -benda ni penting Sebenarnya, nak mengubah Culture bola sepak dan mindset bola sepak negara ni kena ada benda macam tu And sayang lah dah, dah tak ada lah Lin Tiong Kim Bagilah orang lain Amam uh, uh, Lin Tiong Kim ni dia pernah datang dekat uh, ABK tak? Lah, Anugerah bola sepak kemasaan Dia pernah hmm. ada datang tadi apa Sebab ha. aku nampak kau punya video kau pernah pergi dekat ABK kan? Ya, yeah, yeah. ha. ya Aku rasa tak pernah, tak pernah, tak pernah nampak dia. Dia tak pernah nampak dia eh. Ha. Uh -huh tak dijemput tak awal tak dijemput ke apa kan Ha, okay, kita, kita, orang kena kita faham orang sebab sebab di, antara sebab dia aku rasa sebab bos dia bukan FM, bos dia adalah KBS yes, waktu yeah. tu. Tu yeah. salah satu faktor yeah. lah. Hmm. Sebab kita orang, tengok... pergi, ha, kita orang pergi ah, kita orang pergi NDP tu pun ha. macam bila nampak Lin Tiong Kim of course lah macam memang cuai le babi kan. Pasal kita tahu oh. reputasi dia kan. Oh, kita orang tak bagi dia dekat dengan dia, kita orang tengok pada jauh ke. Lepas tu yeah. ada sekali dia dia lalu macam nak nak balik rumah ke kita salam je lah kan macam eh Mr. Lin Tiong Kim, VRT4 Arena apa, daripada channel YouTube so, cakap, oh buat apa kat sini? oh kita orang <laughs> buat filming sikit je lepas tu macam eh lah, dia pun macam nak nak, nak rushing balik uh, kat dia, dia, dia tak, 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 layan sangat pun so macam dia punya aura tu agak dia garang, macam ni ya, lah kan? macam woi garang, rasa garang huh. dia, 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 garang lebih-lebih lagi dengan uh, media lah aku rasa <laughs> hmm. Uh, Aku aku suka komen ni dia kata Mama Iza Mahmud. Dia kata Lin Tiong Kim guna modern analysis, semua ada evidence. Coach-coach senior kat Malaysia tak suka approach ni. Aku rasa perdebatan kat sini uh, modern versus traditional. Aku bukan nak cakap uh, sebab aku pernah bincang dengan kawan aku tau. Uh, dia kata eh. kenapa? Kenapa bola sepak Malaysia ni tak maju? Okey, eh. kau bayangkan eh. Contoh, klub uh, A, pasukan A, Satianaden. Kan dia dia dia, dia incharge So bila Satya incas, kelab uh, tu tak bagus. Tapi engine dia pergi ke kelab lain pula. So coach yang eh. sama. Dia berputar eh. sama je. Uh, putaran eh. dia sama je coach. Okay, Dora Saleh pergi sini. Eh, So Satya eh. pergi sini. So dia tu tak bergembang. Eh. Uh, tak ada satu eh. yang boleh break the ice. Yang orang cakap, oh eh. ini uh, akan bawa satu macam anjakan paradigma lah. Uh, dalam coach Malaysia. Eh. So tak ada seorang lagi yang betul-betul nampak. Mungkin aku rasa yang nampak macam sekarang mungkin aku rasa aku suka Terengganu uh, nak puzi Zain tu sebab aku minyak orang tempatan dia punya cara dia tu mm -hmm. dia punya cara approach mm -hmm. tu so dia punya karismatik tu uh, aku suka mm -hmm. tu aku rasa mungkin modern versus tradisional tu lah yang rasa yang buatkan uh, standard Malaysia ni dia sama je sebenarnya uh. mm -hmm. Sebab aku pernah, pernah, yelah sebab kita orang buat program uh, untuk apa untuk TV3 tu, apa tahu nama dia? Planet Bola ke apa? Oh, uh, Ah, kita kita orang kita orang cover NLDP lah so kita orang dapatlah tengok cara-cara coach dia orang bekerja apa semua and uh, dia punya apa dah analysis football analyst buat uh. video analyst video analysis so ada tau orang tertentu dua-dua orang kot yang jaga video saja tau hmm. so and then setiap coach macam ada laporan tentang ada report pasal each player setiap setiap hari atau setiap minggu apa dia submit kepada Lim Tiong Kim untuk untuk tengok dia punya progression. Progress. Ha. So ini semua ni sport science. Hmm. So bila nak terapkan benda ni, sport science ni dekat coach yang Okay dia punya matlamat masa tu dia cakap macam dia nak banyakkan lagi coach yang macam berfikiran macam ni dekat Malaysia. So dia jalankan program-program lah setiap negeri ada lah. Tapi kebanyakan coach ni degil lah macam susah nak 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 merajinkan diri untuk uh, untuk yeah. buat, untuk ikut, untuk adapt. And then dia the, dia apa siapa apa nak cakap dengan aku? Dekat dekat Europe, orang semua yang jadi coach-coach ni dia bukan dibayar pun juga. Dia pun tak dibayar juga. Ada orang cakap macam kat sini orang tak nak bekerja pasal dia orang punya bayaran tak ada. Tak ada insent insentif untuk dia orang buat jadi coach-coach dalam apa development ataupun youth level dekat daerah masing-masing ni. Dekat Europe pun sama juga. Tapi diorang dah, diorang rasa kepentingan untuk naikkan komuniti bola sepak ni adalah sangat penting sampai diorang volunteer buat benda tu tau. So benda tu yang tak ada dekat Malaysia ni lagi lah. So susah orang nak adapt benda baru yang yang pada diorang macam eh ni macam kerja lebih untuk aku ni buat apa aku nak kerja lebih aku bukan ni bayar pun. Hmm. untuk so, so analyse kan. Ha, untuk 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 analyse tu gila lah kerja orang memang dekat NFDP tu aku tengok memang memang gila sekali power lah. eh, Memang power. Coach-coaches dia semua terikut-ikut lah dengan dengan uh, LTK ni punya cara. Abang aku aku suka komen ni. Dia kata uh, LTK sama tak macam Atok Wegang. Atok Wegang. Atok Wegang Sebab, sebab aku tengok video kau. Bila kau interview nah. Wegang tu kau nah. rasa macam tu. Lah. Betul oh, lah. itu cua. Itu cua. Dia... Tapi dia... tapi wegang atuk tu dia dia sporting sebenarnya. <coughs> Kalau kau tengok last last kali tu dia dia kenyek mata gitu orang kan. Ha ah, ya yeah, betul. So betul. Ah, so sebenarnya dia dia pun pandai main dia dia tahu peranan media ni macam mana. Dia tahu peranan apa fan YouTube ni aku rasa dia tahu walaupun dia tua kan tapi dia tahu peranan dia kan. So dia main watak garang tu And then kita kita orang pun memang dah sedia cuak masa tu. So kita orang pun respon kepada <laughs> kepada dia punya kegarangan tu. Lepas tu lalas sekali dia kenyik mata. So macam bagi aku macam garang-garang garang-garang dia tu garang-garang yang berisi lah. Bukan je setakat macam nak tunjuk poyo je kan. Mak kalau kau tengok kan dalam liga tempatan sekarang lah kan. Hmm. Siapa kau rasa player yang We wasted, wasted talent lah dalam liga liga Malaysia sekarang ni. Mungkin yeah, daripada player talent, player pool player daripada <coughs> Harimau Muda dulu-dulu. <coughs> yeah, ya. Sebab daripada Harimau Muda pun ramai. Aku dulu masa aku aku minat masa Gary, Gary Robat. Gary, ah. Gary Steven. Gary Steven. Gary Steven. Gary ah Gary Steven dulu masa dia naik tu aku suka dia punya cara main dia dulu. Tapi itulah bila dia masuk DDT lepas tu dia tak main apa semua tu bagi aku tu wasted lah dia punya talent tu. And aku rasa macam uh, dia ni defensive midfielder yang cultured sikit tau. Yang ada dia punya touch dia cantik. Uh, dia punya dia ada seni sikitlah. Dia punya ni aku hmm. suka play play ada seni sikit ni. So bagi aku and then dia punya time dekat DDT tu tak berapa nak nak naik sangat tak berapa main first team bagi aku tu sayang lah aku rasa dia boleh pergi jauh lah misalnya. sebab dia kom, tempat sekompit dengan Haris Harun pun semua kan so mm -hmm. <laughs> susah sikit lah aku. mm. bila-bila Mak kena cakap pasal Haris Harun ni aku nak kau komen sikit lah ah. uh, pasal Syafiq Rahim aku rasa ah. ha. Syafiq Rahim aku first, first mula-mula aku macam tak expect lah dia dia buat return dekat JDT tapi hmm. sebab banyak orang cakap mungkin karir dia dah dah habis. Tapi bila aku hmm. tengok cara Syafiq Rahim main, bila dia masuk, at least dia boleh ubah tempo permainan JDT tu. Lebih yeah. daripada menyerang. Uh, kau rasa Syafiq Rahim ni dia boleh di call up lagi tak untuk skuad Malaysia? Boleh. Boleh. Hmm. Aku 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 setiasa tengok Syafiq Rahim tu seorang yang quality. Dia ada quality. Uh, form aku tak tahulah sekarang dia dia main macam mana kan. Tapi dia tu, dia ada quality lah. Dia macam kau cakap lah, dia pandai control rhythm. Dia tak mengelabah Dia tak suka-suka bagi macam bola yang macam panik. Uh, dia tahu nak control rhythm itu. And pengalaman dia of course lah. Uh, memang tak dinafikan lagi lah. Lepas tu dia punya dead ball lah. Dia punya dead ball tu Orang tu to tua sampai ke tua pun kau ada dia punya touch tu sebenarnya. Bola dead ball kau takkan hilang. Ha. Dia as long as dia boleh dia ialah eh main main Malaysia ni of course kau kalau tak boleh lari mainlah dia deeper position ke tak payahlah bagi dia kat atas-atas sangat. Bagi dia deep position pun boleh juga. Dia aku rasa dia dia macam Beckham, Beckham. Kan? Ha, aura, pun aura masa ah ha, masa ah ha, dia Beckham kan dia, dia ni bukan macam skillful sangat pun Beckham ni tapi dia tu antara dia reliable ha, kan so and then bila dia dah tua tu dia dah start main tengah dia dah start main dekat deep sikit sama juga Siti Rahim boleh buat sama hmm sebab hmm. sebab aku tengok dekat kolam Malaysia ni uh, tengah tu ada dia ni Amir ada juga Okey so Afiq Fazail uh, hmm. aku suka Afiq Aku suka Afiq. Aku paling suka Afiq. Afiq, Afiq pun aku suka. Uh, dia, dia boleh jadi dua kan. Dia masuk. Bagi aku dia tenang lah. Tenang, sangat tenang. Sangat tenang. Hmm. Tapi itulah dia dia kena dia kena berani ke depan sikit je. Bagi aku dia punya game tu terlampau selap yalah dia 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 role dia okay. role selamat kan. Hmm. Ah ha, role dia role macam distribute bola je kan. Tapi kalau dia boleh add attacking sikit pada game dia tu aku rasa lagi lagi best sikit lah berani ke sikit berani jadi ya, ama ama apa function kuda tua Sini. di liga malaysia macam <laughs> <tik> siapa suka ada indra putra uh, aku rasa ap apa diorang bagi aku diorang ni ada lagi effect bagi aku diorang punya pengalaman nah, dan kalau kalau tak takkan team nak dia itu yeah. je kalau tim nak dia tu maknanya ada ada contribution lagi lah kot. Tapi itu menunjukkan juga macam yelah kalau banyak sangat orang tua dekat Liga Malaysia ni nampak sangat lah macam kita ni hmm. tak maju daripada segi bola sepaknya pasal tak ada orang muda yang nak berganti kan kan. Hmm. Kalau tua sangat pun tak best juga. Tapi tapi kalau aku tanya aku lah play, play macam Syukur Adan ni dia lebih kepada leadership tau lah dalam team. Sebab yeah. bila yeah. Dia kan contoh aku pernah aku pernah interview player Selangor. Dia ada aku tanya hmm. dia Selangor bawa balik Amri Yahya daripada Melaka kan. Tak main sangat pun. Tapi sejauh mana kau nampak impact Amri ada dalam team tu? Dia cakap kan Amri ni walaupun tak main tapi hmm. dia bila dia ada dalam bilik persalinan tu, waktu hmm. haftar, waktu team talk kan. Benda tu jadi berbeza tau. So aku expect aku... benda yang sama lah daripada persahkuan dan kita orang interview siapa tak player mana tak dia pernah cakap dengan kita memang kalau Amri Aya ha, Amri Aya ni memang memang dia punya disiplin dia tu macam dia dia pergi gym dia training bagus ha, itu benda-benda hmm. je tu betul lah macam kau cakap tadi dia jadi contoh kepada player muda lah dia macam kau tahu yang macam mentaliti Cristiano Ronaldo ni kan Hmm. Aku tengok Amri Ayah pun masa nak sepak free kick pun angkat semua macam ha, ah, macam Ronaldo kan. Dia aku rasa dia pandang Ronaldo tu di Nidola lah. Baguslah dia ikut dia ikut benda-benda yang positif dekat Cristiano tu kan. Macam Cristiano ni kau nak comparekan dengan Messi ni Messi ni talent. 100% talent. Cristiano, Cristiano ni memang all of uh, all hard work lah basically. Semua kerja keras. So hmm. baguslah kalau kalau kau ikut kau idolakan Cristiano Ronaldo tu sebegitu. Hmm. Dia punya apa dia punya work rate lah, dia punya work rate tu tinggi. bagus lah Mama, aku nak tanya sikitlah. Ah uh, sepanjang kau buat Tifo Arena ni kan? Tifo Arena hmm. ni. Kau rasa fan mana yang kau rasa yang paling oh, wow macam kau pergi stadium tu dia punya supporters dia tu macam memang kau-kau punya memang kau rasa eh ini stadium ni memang memang dah hat gila lah. Selain daripada boss lah sebab boss kita tahu JDT tengah power and of course dia punya fan pun power. Dia okey lah nak, nak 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 cakap okey setiap team tu ada karakter dia masing-masing lah -masing supporter dia kan. Hmm. Tapi yang uh, paling fun sekali aku rasa dekat Sedan Paroi. Oh, hmm. uh, dia punya dia punya ultra tu aku suka sebab dia punya dia punya semangat dia tu lain macam sikit hmm eh uh, oh. 9 kau pernah pergi tak 9 ha? 9 tak menang tak menang tak oh tak dia punya setting dia punya dia punya tempat ultra tu pun dekat tempat yang cantik tau satu corner tu Lepas tu dekat stadium dia macam ada bertingkat-tingkat kan Hmm. Jadi dia orang duduk dekat tingkat tengah. So dekat atas dia orang ada apa nama bumbung lah basically. Hmm. So bila ada bumbung bila kau hmm. menyanyi ramai-ramai, ah dia punya gema tu lain macam sikit. So dia punya feel energy dia tu aku rasa paling best dekat ni aku rasa dekat tak apa Roy lah. Nah. Hmm. so, bila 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 kau pergi stadium mama kan? Uh, hmm. aku ada tengok video kau, bila kau lalu je orang tepuk T4 Arena uh, hmm. Kau mula, mm, mula mm, mm. kan? Kau rasa kau sebenarnya bila kau buat T4 Arena ni, kau jangka tak? Kau akan sampai ke sampai situ? And then ha. apa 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 yang eh, gila aku rasa macam oi, kau pergi stadium, rasa mm. orang canting kau punya nama kan? Mm. Benda yang hmm. oi oh, gila lah. Kau punya perasaan mm. kau macam <laughs> mana tak? Yelah perasaan tu memang satu-satu perasaan yang best yang kau takkan dapat lagi lah ya, sebenarnya. So, <laughs> And uh, jangka tak jangka macam orang nyanyi tu 50-50 lah sebab macam masa yang yang lagu tu idea aku. Aku aku, aku rasa macam kita kena masa tu Tiforena kena ID kena ada uh, identity. Bukan identity. Correct. Untuk video lah untuk macam dalam video tu kita boleh taruh macam chant tu dekat akhir-akhir video supaya orang ingat tau. Hmm. Uh, so lama-lama tu kita orang first time kita orang dengar tu dekat orang Chen nama Tifa Arena tu dekat Stadium Jengka lah masa tu. Oh, uh, okay. fan Belakang, lalu belakang kita orang masa tengah interview tiba-tiba macam apa? Sorak Tifa Arena, Tifa Arena kan. So kita, uh, masa tu kita orang dah tahu lah okey lah. Chen tu dah lekat lah dekat orang. So and then the climax tu masa Piala Malaysia loh, Pahang lawan pahlawan apa lah, pahlawan kedah tu pun Final eh? Yang fans, ah, final. Yang satu ribu fans Yang ni, T4 Arena dekat dalam stadium. Hmm. Oh, itu paling best lah. Itu sebelum game, sebelum game. So, Adalah adakah moment tu akan kembali? <laughs> <laughs> uh, sebab aku rasa fan-fan ni nak tahu lah. Dia, dia senang macam lah Ma. Sebab sekarang pun ha. dah 24 ha. Orang-orang nak tahu lah. Orang cakap ini the main point lah Kenapa sebenarnya Tifo Arena ni berundur Dan orang cakap apa Adakah akan ada Tifo Arena lagi Dia Tifo Arena 2.0 Yes Dia Kalau aku nak tanya aku personally sekarang Jawapannya tidak Pasal aku boleh Macam mana Aku pun Ada Selain pada bola sepak ni lah Aku ada passion lain lah Uh, content creation ni aku punya passion lah. So macam content creator-creator yang lain dia dia ada fasa-fasa apa pun cakap tu lah. Jiwa-jiwa tu tak ada lagi lah dekat situ. Belum lagi lah. Sekarang ni aku nak okay. try benda lain pula. Uh, so aku tahu potensi T4 Arena ni macam mana. Aku tahu macam sebenarnya T4 Arena ni tak habis lagi. Sebab yes kalau nak ikutkan, kalau nak ikutkan kita boleh lagi besar lagi lah. Aku, aku confident yang macam kalau kita start esok waktu start plan nak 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 cover lagi banyak game kat Indonesia yang Confirm lagi besar kan. Tapi itulah uh, kalau nak ditanyakan jiwa tu belum ada lagi lah. So buat masa sekarang ni tiada comeback. <laughs> tak dia dia, dia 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 jiwa tu tak ada tu sebab apa? Sebab apa dia apa benda yang dia macam, dia macam dia macam-macam, dia macam-macam. Yalah macam macam aku cakap tadi lah satu business side pun tak berapa masuk. Ah, hmm. kan susah nak hidup. Okey. Ah lagi satu macam yalah boleh sepak kekecewaan dengan boleh sepak Malaysia tu sendiri. Dan perkara-perkara di sekitarnya bukan setakat boleh sepak Malaysia tu, media apa semua tu lah kan. Dan juga komitmen lah. Susah aku nak komit dekat satu benda yang makan banyak masa ni dan pulangan dia tak seberapa, tak boleh, tak boleh sara hidup kan. Dulu full time lah Mai. Dulu full time. Dulu satu masa tu full time. Hmm. Mm. Tapi sekejap tu lah macam dua tahun kot kita orang macam betul-betul boleh sustain. Lepas tu susah. Bila dah susah tu kena, kena, aku kena cari kerja, kerja lah. Dia memang kalau kau nak fight Arena ni memang kau kena full time yang kau-kau punya -kau, lah. Susah. Ada orang tanya ni, Ma. Kalau okay. Eh. Arena nak start balik rekrut orang baru, tak boleh. Okey, eh? aku sebenarnya salah satu bukan nak membanggakan diri sendiri lah. Aku rasa salah satu impact Tifu Arena ni adalah macam tercetusnya channel-channel macam korang. Juga. Eh? lepas Tifu Arena buat macam banyak-banyak channel-channel uh, yang berusukan kau boleh sepak malaysia ni kan macam yang um, persija punya fans tu pun dia cakap macam uh, abang lah yang tak, tak, apa inspirasi banyak. untuk ah uh, untuk kami buat channel kami sendiri bagi aku benda tu sangat yang macam terharu maknanya objektif aku pun daripada segi seni ni sampai juga maknanya dia dia inspire ke orang lain jadi bila jawab balik soalan yang kenapa tak nak recruit ke benda kau orang buat lah channel sendiri tu je Banyakkan lagi, banyakkan lagi. Kena meriahkan lagi. Bila meriahkan tu lagi best sebenarnya, betul? Kalau kau kalau macam kau tunggu T4 Arena je, nak tunggu je kan? Susah. Macam benda tu, masa kita orang start dulu, kita orang expect lah macam harap-harap lepas kita orang start tu macam ada lagi channel yang macam contohnya di, di Kelantan ke ataupun di Kedah, um, di Johor, ada besar, boleh membesar sendiri kan? Tapi masa tu kita orang macam tak nampak benda tu tak ada yang macam betul-betul tapi sekarang ni makin ramai makin ramai so korang kena buat Bintu, sendiri ah ya. ha, kena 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 try kena cuba sendiri dan janganlah buat benda sama macam orang orang lain buat try try to be different try, try jadi kreatif sikit kan jangan nak titi forena titi forena tu lah kan buat cara kau sendiri kan hmm okay. satu satu apa penjelasan oh So macam orang politik tak jawab. Oi okay, oh, bye. <laughs> hey, aku rasa penonton-penonton yang tengok ni macam eh hey, fresh juga lah hey, tak ada kecewa lagi lah. Yeah, kecewa benda, lah. Benda, benda, ni yelah mungkin sekarang ni tak ada lagi lah Tifu Arena 2.0 yes, 0. yes, ha, tapi yes. kita tak tahu mungkin selepas ni sebab, sebab sekarang ni mungkin logik juga sekarang ni pun penonton pun tak ada datang stadium, kan. yeah, so yeah, bila yeah. nak nak buat content tu pun datang stadium, so no no apa tak ada yang menarik lah tentulah kan, eh, tentu, tentu. Yeah, menarik. tapi tak tapi tu bagi aku macam tak ada stadium penonton ada stadium ke orang still buat content lagi sebenarnya. Kalau kau tengok negara luar still lah ada content dia. So hmm. bagi aku itu bukan alasan lah Sebenarnya kita punya creativity je lah. So, aku punya kata-kata akhir ni lah kepada peminat-peminat bola sepak dan juga korang uh, marketing dengan Moos ni kan. Teruskan lagi buat konten-konten bola sepak ni. Dan meriahkan lagi. Kan? Itu objektif kita sebab kita nak orang cakap kita biar, biar kritikan tu ada, biar sokongan tu ada supaya tak tak hilang lah. Sebab satu masa dulu 98 apa semua tu hilang. On. Orang tak kisah apa buah Malaysia langsung. Hmm. Okay. Okay. Hey. Okay. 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 <laughs> okay. Okay. Hmm. Mac Mac ni ada apa Okay. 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 Tengoklah. Kau nak suruh aku mungkin kau nak suruh kau nak suruh aku menari-menari TikTok tak dapatlah. <laughs> tak lah Mungkin mungkin kita akan create satu content lah tapi plan lah untuk untuk dengan Amar ataupun Remy salah seorang lah. Boleh boleh boleh. Apa itulah timan. Ah, Ma, ha. Ma, aku aku nak tanya, Ma, um, sekarang ni T4 Arena ni kira dah dah tak wujud ke macam ni Ma? Ada lagi YouTube channel tu ada je. <laughs> tapi mana ada orang ambil. Tak ada orang tak ambil. Tak apalah kan. t -t tapi orang still tengok tau. Tak mah aku orang aku still... pelik ma. Ha. Aku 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 tak kisah. Aku macam tak tahu mah aku sebagai fan <laughs> orang dulu kan. Aku rasa macam <laughs> tak leh terima ha. <laughs> kau tahu. Ah. <laughs> aku bila kau orang cakap kau nak stop tu kan memang ramai kecewa lah including aku lah kan. <laughs> Ah, maaf. tahu maaf, aku aku expect kau orang akan come back macam ni. <laughs> tak payahlah turun stadium kan. Tapi sebab T4 uh, ah, lah, ah. yang aku follow bukan konten turun stadium saja kan. Dulu hmm. yang awek tu pun ada konten dekat studio saja kan. Ha, ah, so <laughs> mungkin mah boleh ah mah konten kecil-kecil sikit mah tak Ah <laughs> tengoklah tengok. Aku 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 kena pertimbangkanlah benda tu. Aku bagi aku semai stiker arah dulu lepas puasa nanti aku decide. sebab sebab Barang ramai tanya rasa, stiker stiker yeah. ada ni Oh stiker tak ada lah. Aduh. Cewa uh, mah. Ma. Aku nak print baru boleh lah aku jual satu RM10 sebab rasa macam benda satu hilang yang besar tau dekat bola sepak Malaysia ni kan. Alah, bagi okay, aku yeah. alhamdulillah alhamdulillah lah sel kalau ada orang ada orang rindu tu uh, maknanya yalah aku terhadulah objektif tu tercapai lah and nasihat aku kepada yang rindu tu tengoklah video lama-lama still still relevant lagi sebenarnya ha ingat aja teringat quiz <teringat> paso ha <laughs> ha uh -uh. kau game dia <laughs> <laughs> this comeback tifo arena rindu gila kan rasa eh. siapa so, lagi penjakwan setuju sangat boring tengok bola bila tak ada tifo arena eh aku terlupa satu benda aku pun nak tanya oh. ni korang korang kan TMJ kena korang kan betul tak uh. masa korang ada buat conference kan korang tanya soalan kan? eh salah aku masa dekat conference tu kat mana ya dekat Samuel Itu dekat KL Haa uh, FAM punya function lah dekat ni kok, dekat Aku tak ingat lah mana dekat hotel mana lah hmm. So zaman tu masa tu T4 Rina barulah nak naik lah barulah Di pertengahan lah di pertengahan Lepas tu masa Q&A tu uh, Dia bagi ada masa Q&A lah suruh orang bertanya soalan kepada TMJ masa tu Lepas tu dia punya press officer masa tu ada sound sebelum sebelum TMJ datang kan dia cakap macam Okay, kepada semua yang nak tanya soalan, uh, jangan nak introduce kau daripada mana, uh, kau mewakili persatuan mana, terus tanya soalan. Nama pun uh, tak payah sebut. Macam itulah, something like that lah. Tak payah promote lah. Tak payah promote. Maksudnya sebab ramai yang macam, tapi ada juga yang macam tak makan saman. Oh, uh, saya yang ini-ini daripada persatuan, penyokong, kelab ini daripada, ha, uh, kan? Ha. So, masa part aku tu, aku berdiri lah. Lepas tu aku terus cakap Assalamualaikum, uh, tunggu nama saya Muhammad Ammar uh, Lepas tu uh, apa lah dia cakap uh, uh, Dia cakap macam terus aku tak aku tak cakap pun aku daripada t Arena ke bimbit. Terus dia cakap macam ah saya tahu T4 Arena kan dia cakap So aku time tu macam Woi gila babi siut Aku tak cakap aku, aku pun aku daripada t Arena dia kenal kan hmm. So itu pengalaman, antara pengalaman paling manis lah TMJ pun tengok t Arena Tertukar soalan kau tadi tu. Tak ada. Tapi aku kecewa satu soalan aku dia tak jawab. Soalan tu agak sensitif sikit. Uh -huh. Dia tahu lah. Dia dah, sensitif namanya. Dia tak jawab lah. Itulah, itulah. Aku pun tanya soalan yang agak sensitif sikit kan. So dia, dia, pun pandai politik dia. Dia tak jawab lah kan. So itulah. Okay. Masuk eh, sekejap eh. orang cakap apa dah terlanjur cerita pasal TMJ ni. Uh, kau rasa eh. Satu soalan lah. Kalau TMJ ni dia tak ada dalam bahasa Malaysia. Eh? Kau rasa ha. uh, bola sepak Malaysia ni akan maju ke? Masa-masa tu dari segi padang lepas tu dari, dari segi uh, Malaysia ni menang AFC dapat AFC. Yalah. Kau rasa kau rasa yeah. akan ada macam ni ke? Kau ha. imagine sendiri je lah. Kau imagine sendiri je lah. Kalau tak DTMJ ada, ada ke JDT ada ke? Stadium baru ada ke? Culture nak buat macam indoor training center tu ada ke? Nak Uh, orang nak start buat youth development ada ke orang nak start banyak sebenarnya impact dia ni sebenarnya uh, TMJ hmm. ni kepada bola sepak negara kalau tak ada dia memang tak tahulah siapa yang berani nak belanjakan duit sebanyak tu walaupun yalah itu duit dia lah kan dia, dia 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 pandailah dia belanjakan duit dia tapi banyak juga orang-orang kaya lain dekat Malaysia ni kan ikutlah hmm. sebab sebab tak, tahulah tahu lah, bagi bagi pendapat aku pula mak kan kalau TMJ tak ada, bukan bukan nak jilat ke apa tau Bila kita cakap ni yeah. of course ada orang ke cakap. Oh, betul, betul, betul. Nah, betul, betul. Tak bukan. Kita berpijak pada bumi yang nyata lah, of course. Yeah, Pad yeah. pada aku, kalau TMJ tak ada, hari ni bola sepak Malaysia ni nama je profesional, tapi kita taraf kita semi pro. Hmm. Itu tu ya. Betul? Je. betul. Mm. Aku tak kalau tahu lah apa. Mm. Kalau kalau nak cakap TMJ kaya kan? Vincent Tan, Tony Fernandez Kenapa mm. dia orang lebih memilih untuk invest dekat kelab luar? Dia orang beli kelab mm. luar tu bukannya beli Manchester United? Ah. Ha. Mm. Tim-tim biasa je, kecil je, kan? Mm. Tapi yeah. kenapa dia orang yeah. pilih untuk invest dekat luar? Bukan nilai yang kecil, dia orang beli saham sama je. Kan? Yep, yeah. yep. Yeah. Ha. Itulah sebenarnya. Mm. Tak cakap pasal TMJ ni, aku rasa the, the the first plan yang TMJ buat ni betul. Dia eh kalau kau nampak dia punya skill dia tu, dia dia buat networking dengan pemain-pemain bola sepak tu. Aku aku suka aku suka style dia situ. Maksudnya dia buat dengan Robert Pires, dia ambil pemain-pemain yang macam Rayenggi datang. So dia kenalkan benda tu. So benda tu orang tak nampak sebelum ni tau. Orang cakap okey bola sepak ni kau kena kenal dengan pengurus yang luar. Tapi dia buat the other way. Dia ada way yang orang cakap menarik benda tu. Siapa bayangkan Ronaldo, Messi boleh jumpa dia? Kan? Hmm. Bila tu, marketing sebenarnya Marketing, hmm, so jom Ya, marketing TMJ, so, TMJ pandai. TMJ ni pun businessman, businessman yeah. So, pandai. otak business ni perlu juga ada dalam bersepak ni So, itulah dia, bagi aku Apa yang, of course ada benda-benda yang kita tak, tak setuju dengan cara dia kan hmm. Dan kita boleh Suarakan kita punya pendapat ataupun tapi kita tak at the same time kita tak boleh nafikan juga sumbangan dia ni. And yang paling penting mm. pentingnya bila dah tengok TMJ ni buat macam ni apa yang orang takkan kita tengok saja. Kan yang lain-lain pun try lah nak Betul. jadi macam dia. Ha, duit bukan tak ada. Duit mm. banyak. Boleh cari kalau tak ada duit kan. Carilah duit untuk bangunkan bola sepak negeri masing-masing. Mm. Itu je. Ada di mana ada kemahuan di situ ada jalan. Oh baiklah. <laughs> <ama. laughs> eh, sebab itu. Okeylah weh. Aku pun dah ha. suara dah, air pun dah habis tadi. Okey Amah. <laughs> Amah. <laughs> ha. uh, ah. terima kasih sebab join apa borak-borak santai ni kan. So aku harap yeah, kalau lepas kalau lepas ni kalau uh, kita orang ajak lagi, uh, harapnya on lah. <laughs> harap okeylah sana. Ha. Uh, Insya sebab Allah. aku pun aku pun tak expect kan yang yang kau akan apa ni kita orang ni ikan bilis. Ha kita orang ni ikan bilis. So bila kita orang jemput tu eh hey, amak on ah. Uh. aku siap mesej mak kena tau you know? <laughs> Amak on ah. Uh. gila ini <laughs> macam peluang kena grab ni. Oh aku tak gila <laughs> lah kan dekat tu kan. So aku happy kau jerung kan. jerung jerung pertama tau oh, kita orang dapat tangkap. Oh yeah. jerung pertama. Yes. Ha. Alah. <laughs> kita orang akan <laughs> try <laughs> lagi dah, lah. Tangkap, tangkap lagi jerung <laughs> yang lain. <laughs> aku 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 anilah jerong yang dah tua lah satu masa dulu macam berenang laju kan. sekarang dah macam relax dah dah dekat situ dah sebab mungkin <laughs> ada apa 2.0 ke mana tahu kan ah <laughs> uh, tak tahu lah. <laughs> tak tahu uh. ah uh. okeylah a uh. Aku rasa kita bagi makan ni ada nak cakap apa, -apa? last? Tak ada, ada apa. apa, Thank you ah uh, <laughs> Thank you. Thank you tak, kerana tak, tak um, menjemput aku. Tak sangka yeah. mah dapat dapat sembang dengan kau macam ni mah. Kalau kau tengok dekat stadium tu pun orang yang jumpa kita mana ada bagi salam dah bagi semua dah semua dah macam member dah pun. Oh. Uh, ada tak kenal nama kita orang pun. Eh hey, Tiforina Tiforina dah macam member dah kan. Sebab Itulah. itu kita kita try kita try project benda tu dalam video-video kita kan. So Tiforina Tiforina ni anggap macam kawan kawan orang kawan kepada peminat football Malaysia ni lah. Yes. Yeah. So aku rasa kita stop sampai sini lah eh. Uh, sebab aku nak stop ni pun tak tahu sebab actually banyak lagi kalau kita drag ni mungkin lah. Mungkin ada <laughs> nanti. Mungkin, mungkin ada. Jangan, aku. Uh, aku, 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 ada kerja lain ni. okey okey. So aku rasa uh, terima kasih Amar. Uh, terima kasih Mak okay. Kening. Terima kasih kepada penonton-penonton yang tengok. Uh, InsyaAllah kita jumpa lagi dekat Borak-Borak Borak Bola Borak -Borak Santai episod yang keempat. Uh, bersama guest lain ke, ke bersama orang sama. Okay. Uh, terima kasih semua. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.